Let it go. Okay. 3, 2, 1. Small size, 3, 2, 1. Oh. Medium size, 3, 2, 1. Oh. Big size, 3, 2, 1. Oh. Super size, 3, 2, 1. Oh. Fire. Okay. 3, 2, 1. 징게, 망게, 탐하게, 귀쓰게, 해소게, 문하게, 순내게, 하나게, 미미게, 유비게, 바이게, 와키게, 운게, 쇼.